Na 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 na. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam kakak. Kakak dah balik kak? Ya, kakak dah balik. Akak penat. Penat bekerja. Tapi akak nak tengok pokok akak. Akak, akak jangan risau. Pokok akak semua ni Mira dah siram. Mira jaga penuh kasih sayang kak. Betul ke ni? Betul. Okey, baru ni akak tengok. Mira, Mira siram atau tidak pokok bunga akak ni? Sebenarnya kakak, Mira terlupalah nak siram dah 3 hari. Mira terlupa nak siram. Maaf kakak. 3 hari tak siram. Mira. Maaf lah penatnya hari ni. Apa yang kecoh-kecoh ni ya? Terus, tengok ni. Pokok bunga saya layu hampir mati. Oh, begitu. Gunakanlah penyiram pokok ini wasi seperti saya. Lihat, pokok-pokok saya kan segar je ni. Penyiram pokok inovasi? Didik TV KPM. Cantiknya bunga mawar warna merah jambu ni. Hai adik-adik, apa khabar semua? Seperti biasa, anda sedang menonton slot tahap 1 bersama saya Syamira Nazir yang akan menemani anda hari ini. Wah, hari ini kan adik-adik, kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Melayu di mana kita nak belajar tentang penyiram pokok inovasi. Dan bersama dengan Mira, kedua-dua orang cikgu kita iaitu Cikgu Roslawati dan juga Cikgu Tumina. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Mira. Apa khabar Cikgu? Selamat datang Cikgu. Terima kasih Mira. Baik, Cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, saya ingin persilakan Cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan Cikgu. Baiklah Mira. Okey. Kemudian Cikgu Min, silakan. Dan juga Mira. Baik, kedua-dua orang cikgu kita ni iaitu Cikgu Roslawati dari SK Taman Desa Kuala Lumpur cikgu eh. Ya, betul. Atau cikgu ya. Lebih mesra disapa Cikgu Ros dan juga Cikgu Tumina dari SK Danau Perdana Kuala Lumpur atau lebih mesra disapa Cikgu Min. Ya. Cikgu, hari ini bukan Mira seorang saja cikgu, tetapi cikgu juga bawa anak murid cikgu. Ya. Kita ada 6 orang kawan-kawan baru saya dari 2 buah sekolah yang berbeza. Di manakah mereka semua? Assalamualaikum. Hai. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, comelnya. Okey, kita mulakan dari sekolah Cikgu Ros dulu lah. Boleh. Okey, kita persilakan Nur Hikmah. Hai Nur Hikmah. Hai, selamat sejahtera Cikgu Mira dan kawan-kawan. Nama saya Nur Hikmah binti Nahar Syahril. Saya bersekolah. SK Taman Desan. Ya, mereka. Baik, terima kasih Nur Hikmah dari Sekolah Taman Desa. Okey, terima kasih Nur Hikmah. Seterusnya kita ada Ana. Hai Ana. Hai, selamat sejahtera Cikgu, Kak Mira dan kawan-kawan. Nama saya Nayong. Saya bersekolah di SK Taman Desa. Selamat berkenalan. Okey, selamat berkenalan. Seterusnya kita ada Nur Zara. Hai, selamat sejahtera Cikgu, Kak Mira dan kawan-kawan. Nama saya Nur Zara binti Muhammad Irsyad. Saya bersekolah di SK Taman Desa. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Comelnya semua. Baik, itu dari sekolah Cikgu Ros. Seterusnya kita pun ada 3 orang anak murid dari sekolah Cikgu Min, iaitu dari SK Danau Perdana Kuala Lumpur. Dipersilakan Delisha. Hai, selamat sejahtera Cikgu, Kak Mira dan kawan-kawan. Nama saya Delisha Nizimita Bantimash Izzuan. Saya bersekolah di SK Danau Perdana
Dan selamat berkenalan. Selamat berkenalan, Delisha. Seterusnya kita ada, wow, kalau kita kat Taman Bunga ni cikgu, ada kumbang ya. Satu-satunya kumbang di sini iaitu Muhammad Farhan. Hai Farhan. Hai, selamat sejahtera cikgu, Kak Mira dan kawan-kawan. Nama saya Farhan Ihsan. Saya bersekolah di SK Danau Perdana. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan Farhan. Dan kita ada Tashwin. Wah, lagi seorang jejaka kumpang kita. Silakan Tashwin. Hai, selamat sejahtera cikgu, Kak Mira dan kawan-kawan. Nama saya Tashwin Tamimaran. Saya bersekolah di SK Danau Perdana. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan semuanya. Kawan-kawan baru saya sangat ceria mereka hari ini, cikgu. Baik, cikgu. Hari ini apa yang kita nak belajar, cikgu? Okey, baiklah. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu di mana kita akan memfokuskan kepada kemahiran mendengar dan bertutur. Standard pembelajarannya ialah 1.2.2 menyampaikan maklumat daripada bahan. Ya. Baik, itu daripada standard pembelajaran. Silakan Cikgu Kmi. Jadi pada akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat menyampaikan maklumat berdasarkan bahan, iaitu kita akan tengok gambar, video dan barang mawujud dengan sebutan dan intonasi yang betul. Wow, dengar daripada apa yang kita objektif dan juga hasilnya nanti ni cikgu, nampak macam ada banyak aktiviti yang menarik yang cikgu dah sediakan untuk saya dan juga murid-murid. Ya, betul tu Mira. Okey, kita nampak ni ada penyiram pokok inovasi ni cikgu. Betul tu Mira. Tajuknya hari ini ialah penyiram pokok inovasi. Ya, okey, nampaknya tak sabar untuk kita belajar bersama-sama cikgu. Okay. Tapi sebelum tu, kalau minta izin cikgu untuk berhenti berehat terlebih dahulu, boleh cikgu? Boleh. Okey, kawan-kawan dalam talian dan di rumah jangan ke mana-mana kalau nak tahu bagaimana cara kita nak reka penyiram pokok inovasi ni. Kita kembali selepas ini. Tahukah murid-murid, air, udara dan cahaya matahari ialah keperluan asas tumbuh-tumbuhan. Baik, kembali kita dalam slot tahap 1. Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Ros dan juga Cikgu Min serta 6 orang kawan-kawan baru saya di dalam talian, di mana hari ini kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Melayu tentang penyiram pokok inovasi. Tadi sebelum kita berhenti berehat, Cikgu Ros dan juga Cikgu Min kata ada banyak aktiviti menarik yang cikgu dah sediakan. Apa aktiviti itu Cikgu Ros? Okey, mari kita lihat sekarang. Aktiviti yang pertama, murid-murid perlu akan menyampaikan maklumat tentang fizikal pokok. Punca dan cara mengatasi kelayuan pokok. Aktiviti yang kedua, murid-murid akan menyampaikan maklumat tentang cara-cara membuat penyiram pokok inovasi sambil membuat penyiram masing-masing. Dan yang ketiga, murid akan menyampaikan maklumat tentang keistimewaan penyiram pokok inovasi itu. Wow, tiga aktiviti yang berbeza ni cikgu. Betul Mira. Silakan Cikgu Min. Dengan aktiviti yang kita pertama, kita dah boleh masuk ke cikgu? Kita akan terus pada aktiviti yang cikgu nak tanya pada anak-anak murid cikgu dekat rumah tu, adakah kamu sudah bersedia? Sedia? Sedia. Kawan-kawan saya? Kalau dah sedia, angkat tangan. Tangan bagus ataupun mini love, mana-mana pun boleh. Okey, dianggap aja. Okey. Ada buat pisau cikgu? Okey. Jika kamu sudah bersedia, kita akan mulakan dengan aktiviti yang pertama. Aktiviti yang pertama, cikgu nak minta kamu lihat gambar yang akan dipaparkan. Okey, mari kita lihat gambar ini. Nampak kan? Nampak cikgu. Okey. Jadi, berdasarkan gambar ini, cikgu minta kamu sampaikan maklumat keadaan pokok dalam gambar tersebut. Siapa nak cuba tu cikgu? Sila jelaskan keadaan pokok yang kamu lihat. Siapa yang boleh bantu cikgu? Siapa nak bantu cikgu? Boleh angkat tangan. Farhan. Silakan Farhan. Baiklah cikgu.
Saya melihat ada pokok yang segar. Ya, betul Baiklah. Tu. Ada pokok yang layu juga, cikgu. Ah, wow. Betul. Farhan dan Ina, jawapan yang disampaikan, maklumat disampaikan. Okey, jadi murid-murid boleh lihat di depan Kak Mira. Ah, pokok apa ni Kak Mira? Yang macam mana keadaan fizikalnya? Keadaan fizikalnya nampak segar, cikgu. Ya, betul. Dan yang di sebelah Cikgu Ros yang sedang dipegang ni, pokoknya layu. Ha, jadi murid-murid boleh nampak dengan lebih jelas lagi lah. Betul tu cikgu. Cikgu nak minta siapa ya? Mungkin Delisha boleh bantu cikgu. Mengapa pokok yang berada sebelah Cikgu Ros tu punca pokok itu menjadi layu? Boleh cikgu, pokok jadi layu jika tidak mendapat air. Pokok memerlukan keperluan asas iaitu air, udara dan cahaya matahari. Wah, itu dia Delisha. Betul ke cikgu? Betul, tepat sekali. Hebat Delisha, betul jawapannya. Okey, kita tunggu pula maklumat daripada Tashwin. Tashwin, mengapa pokok? Salah satu keperluan asas tidak cukup, iaitu air. Pokok akan menjadi layu. Betul. Air merupakan keperluan yang sangat penting untuk tumbuh-tumbuhan. Okey, sekarang kita sambung. Cikgu nak minta Zara jelaskan bagaimanakah cara untuk mengelakkan pokok-pokok yang kita tanam menjadi layu. Sila Zara. Baiklah cikgu, kita perlu memastikan pokok mendapat air yang mencukupi. Hujan merupakan sumber air kepada pokok. Jika tiada hujan, pokok-pokok yang ditanam perlu disiram untuk mengelakkan pokok daripada layu. Penyiraman ke atas tanaman dapat mengekalkan kelembapan tanah dan membekalkan air kepada pokok. Bagus Zara, tepat jawapan Zara. Kita perlu menyiram pokok mengikut jumlah air yang diperlukan bergantung kepada jenis pokok yang kita tanam. Seperti yang Zara sebut tadi. Wah, hebatlah Zara, betul jawapannya. Okay. Betul. Jadi cikgu nak minta murid lain untuk menyampaikan maklumat seterusnya. Ya, betul cikgu. Ada pokok yang memerlukan banyak air dan ada pokok yang hanya perlukan sedikit air. Contohnya, ros dan bunga raya perlukan setiap hari. Pokok kaktus, pokok lidaci dan pakis boston perlu disiram seminggu sekali sahaja. Okey, tepat sekali maklumat yang disampaikan oleh Hikmah. Kalau Kak Mira dan kawan-kawan nak tengok pokok-pokok yang dinyatakan oleh Hikmah tadi, ada di sini. Di sini ada pokok lidah jin, pokok kaktus dan pokok pakis boston. Pokok-pokok ini memerlukan air yang sedikit saja. Memadai, kita menyiramnya menggunakan penyembur air sahaja. Tetapi pokok bunga ros dan pokok bunga raya memerlukan air yang banyak. Jadi perlu disiram setiap hari. Okey. Macam tu rupanya cikgu ada beza. Beza Mira. Oleh sebab air merupakan keperluan asas pada tumbuh-tumbuhan, pada tanaman. Jadi ada pelbagai tahu jenis tanam jenis alat penyiram pokok. Mira tahu tak alat penyiram pokok? Alat penyiram pokok? Tahu cikgu, tahu cikgu. Tapi kena tahan dulu jawapan. Cikgu nak kita tonton video sebentar lagi tentang alat-alat penyiram pokok. Okey, jom sama-sama kita tonton. Thank you.
itu dia video tentang alat-alat bagi penyiraman pokok lah cikgu. Ada pelbagai jenis. Ya, tapi kan cikgu, kalau kita tanya anak murid kita boleh tentang ya, video kita tu? Kita tanya mereka dulu. Jadi cikgu nak minta kamu tolong sampaikan maklumat berdasarkan video yang telah kita tonton sama-sama tadi. Siapa nak bantu cikgu? Ya, Farhan. Okey, Farhan. Silakan Farhan. Silakan Farhan. Boleh, cikgu. Terdapat beberapa contoh penyiram pokok yang tradisional. Maaf. Boleh, cikgu. Terdapat beberapa contoh penyiram pokok yang ditunjukkan dalam video itu tadi. Ada penyiram pokok tradisional dan penyiram pokok moden. Betul tu, Farhan. Ada dua penyiram jenis, dua jenis penyiram pokok tadi. Kita ada penyiram pokok tradisional dan juga penyiram pokok yang terdiri pada tong penyiram, bali dan gayung dan hos penyiram. Dan satu lagi tadi yang Farhan sebut ialah penyiram pokok moden, iaitu penyiram, sistem siraman percik dan satu lagi sistem siraman titik. Okey. Cikgu jadi rasa ada lagi maklumat daripada Hikmah lah yang nak sampaikan. Kita tunggu Hikmah pula. Hikmah, boleh awak sampaikan maklumat berdasarkan video yang kita tonton sama-sama tadi? Silakan Hikmah. Kawan-kawan, kamu tahu ada tidak penyiram pokok tradisional menggunakan baldi dan gayung, tong penyiram dan hos penyiram, manakala penyiram pokok moden menggunakan sistem siraman percik dan sistem siraman titik? Betul tu Hikmah. Jawapan Hikmah macam cikgu terangkan tadi, ada dua jenis alat penyiram, iaitu penyiram moden dan tradisional. Terima kasih Hikmah. Tepat jawapan awak. Ya, tanya Hikmah. Ya. Dan yang lain, kawan-kawan tepuklah tangan sama-sama untuk kawan kita yang betul jawapan tu. Jom tepuk tangan, jom. Cantiklah. Okey, cikgu. Cikgu nak minta siapa boleh bantu lagi untuk menyampaikan maklumat berpandukan berdasarkan video yang kita tonton sama-sama tadi. Siapa nak cuba jawab? Okey, cikgu minta Dalisha. Dalisha katakan. Dalisha dan katakan dah. Oh, begitu, ada banyak cara untuk menyiram pokok. Saya ada membaca tentang penyiram pokok inovasi. Penyiram pokok inovasi direka untuk memudahkan proses pokok. Betul tu. Maklumat yang disampaikan oleh Dalisha. Ha, jadi inilah penyiram inovasi yang akan kita buat pada hari ini. Mudah kan tadi kan waktu pokok Cikgu Melayu, tapi pokok Cikgu Ros kekal segar. Inilah pokok penyiram pokok inovasi yang Cikgu Ros gunakan. Wah, hebatnya. Okey Cikgu, mesti mereka tertanya-tanya kan Cikgu macam mana cara nak buat penyiram pokok inovasi ni? Ke Cikgu nak tanya soalan lagi kat kawan-kawan kita? Cikgu pasti murid-murid di rumah di talian dan Mira juga tak sabar nak buat penyiram pokok ni kan? Okey, baik, kita mulakan di mana cikgu minta murid-murid untuk sampaikan maklumat bagaimanakah caranya untuk membuat penyiram pokok inovasi ini sambil murid-murid menghasilkannya. Okey. Baiklah, cikgu nak minta dalam talian Ana, boleh tak Ana menyampaikan maklumat bahan-bahan yang akan digunakan untuk membuat penyiram pokok inovasi seperti yang ada di studio juga ini, kalau kamu lihat. Okey, boleh tak kamu sampaikan maklumat berdasarkan bahan yang ada dan bahan dan alatan yang ada di studio ini untuk kita membuat sama-sama membuat penyiram pokok inovasi. Ya, silakan Aina. Senang sahaja, cikgu. Bahan-bahan dapur latar yang digunakan untuk membuat penyiram pokok inovasi ialah botol plastik, penutup botol, paku tukul, sarung tangan dan air. Betul. Aina, terima kasih kerana menyampaikan maklumat dengan tepat. Kita gunakan
beberapa bahan untuk membuat penyiram pokok inovasi. Yeah. Cikgu berharap murid-murid telah menyediakan alatan dan bahan yang telah dipesan untuk melakukan aktiviti ini. Okey, jadi sebelum kita meneruskan aktiviti membuat penyiram pokok inovasi ini, cikgu nak minta Tashwin jelaskan kos untuk membuat penyiram pokok inovasi ini. Silakan Tashwin, berapa kos tu? Boleh, cikgu. Kos untuk membuat penyiram pokok masih sangat rendah kerana kita menggunakan barangan terpakai iaitu botol plastik sahaja. Pandai Tashwin. Wow. Memang sangat menjimatkan sebab kita hanya guna botol plastik kita semula. Wah, satu je cikgu punya botol plastik je. Botol plastik ini bila kita buat penyiram pokok inovasi dapat menyegarkan pokok kita selama beberapa hari. Mengikut botol tu besar atau kecil. Baik cikgu, kita dah tahu dah tentang bahan cikgu. Ada lagi ke bahan yang lain cikgu, maklumat lain yang ingin jadi dikongsikan? Sekarang kita sama-sama nak buat penyiram pokok inovasi. Sebelum itu, cikgu nak kita lihat. Okey. Ini penyiram pokok inovasi yang cakap tadi. Okey, cara-cara membuat penyiram pokok inovasi. Berdasarkan gambar, cikgu nak minta kamu sampaikan maklumat cara-cara membuat penyiram pokok inovasi. Okey, yang pertama, cara-cara membuat penyiram pokok inovasi yang pertama ialah okey, cikgu dah sebut sebab cikgu nak kamu yang sampaikan maklumat sebentar lagi. Okey. Okey, ialah yang kedua. Yang kedua. Awak lihat gambar dan frasa. Yang ketiga. Yang ketiga dia buat apa tu kawan-kawan? Perhatikan betul-betul tak? Perhatikan tu sebab sebentar lagi kamu kena sampaikan maklumat. Okey, dan yang terakhir. Okey, setelah melihat gambar yang cikgu paparkan sebentar tadi, cikgu nak minta murid-murid sampaikan maklumat cara-cara membuat penyiram pokok inovasi. Siapa yang nak mulakan dahulu? Siapa nak mulakan dulu boleh angkat tangan cepat-cepat. Siapa nak cuba? Wow, semua nak cuba ni. Zara, cikgu Zara. Okey, Zara. Okey, Zara, boleh teruskan Zara. Bagaimana untuk bagaimanakah cara membuat penyiram pokok inovasi ini? Kawan-kawan. Kawan, cara-cara membuat penyiram pokok inovasi sangat mudah. Oh, sebelum kita mulakan, pastikan pakai sarung tangan semasa membuat penyiram ini. Mula-mula, serut lubang pada botol plastik dengan paku dan tutup. Okey. Okay, Zara, mula-mula kita perlu. Okey, kalau di dalam dekat studio pun cikgu ada sediakan paparan gambar. Gambar yang kalau kamu nak lihat, gambar di Kak Ros. Okey. Ini apa yang cara sediakan? Membuat penyiram pokok inovasi. Okey, baiklah. Mira dah dengar maklumat yang disampaikan tadi. Jadi kita kena lakukanlah apa yang kita perlu buat. Wah, saya pun buat sekali ke cikgu. Menarik ni. Okey, baiklah. Sementara murid-murid yang lain pun sedang membuat aktiviti mereka. Okey, kita perlu pakai sarung tangan dulu kerana aktiviti ni memerlukan kita menebuk lubang. Maksudnya bahayalah kan cikgu kalau tak pakai sarung tangan ni. Okey. Kawan-kawan yang lain pun sama-sama juga buat cikgu. Betul cikgu ? Betul. Mereka akan buat sama-sama. Tashwin. Tashwin okay, macam Tashwin ada maklumat yang nak disampaikan. Silakan Tashwin. Aktiviti ini agak berbahaya. Tolong berhati-hati semasa menebur lubang dan minta bantuan daripada orang dewasa jika tidak boleh melakukannya. Betul cikgu? Betul. Kita kena berhati-hati tau. Bagus. Paku ni tajam dan tukul ni juga berbahaya. Dia berat. Jadi cikgu, okey akak adik cikgu. Dan mintalah cikgu Ros dan Mira buat sama-sama murid bersama-sama dengan murid membuat penyiram pokok inovasi. Mira bawa tutup botol Mira, paku dan tukul ke sini kerana kita akan tebuk lubang. Oh, di sana cikgu Baik, kalau macam tu, macam mana Tashwin cakap tadi kan cikgu bahaya ni. Betul. Kita kena berhati-hati. Jadi saya akan bergerak ke sana cikgu Ya. Okey. Siapa nak buat dulu? Cikgu buat dulu cikgu. Okay, cikgu buat dulu ya. Okey, baik. Sekarang kita tebuk lubang pada penutup botol menggunakan paku dan tukul. Bergantunglah kepada berapa. Kalau Mira nak satu lubang je, Mira buatlah satu lubang. So cikgu jadi cikgu akan buat satu lubang je lah. Sebab bergantung airnya akan keluar juga. Betul. Okey, dah. Cikgu dah siap. Okey, Mira pula. Mira pula. Jadi murid-murid yang dekat rumah tu, yang berada di rumah,
dah buat mana, dah buat belum lubang tu? Dah tebuk belum lubang? Okey, Tashi tengah buat. Okey, bagus. Mm-hmm. Zara dah siap dah tak, Zara? Dah tebuk lubang? Dah tu, cikgu. Ina? Dah tu. Boleh dah tu. Okey. Ini kawan-kawan semua. Okey, cikgu. Saya tunjuk saya punya ya. Okey. Ini Mira punya. Dah setelah ditebuk, lepas tu kita cabut, cabut ke, cikgu. Cabut pakunya. Jadikan cabut seperti yang cikgu pegang sekarang. Yeah. Ha, tak boleh cabut. Ha, boleh, cikgu. Boleh. Okey. Okay. Cikgu Ros dan Mira dah siap menebuk lubang. Okey. Dah siap. Okey, jika dah siap, kita nak teruskan dengan langkah seterusnya. Mm-hmm. Cikgu nak minta siapa? Okey, Farhan, boleh tak bantu cikgu? Apakah langkah ataupun cara-cara seterusnya membuat penyiram pokok inovasi ini? Boleh, cikgu. Boy. Seterusnya, ambil air dari pai air. Isikan air ke dalam botol sehingga penuh. Okey, isikan air. Di depan Mira ada dua bekas air. Okay. Mira mungkin boleh hulurkan kepada cikgu, boleh, satu cikgu bekas air. Satu untuk cikgu. Murid-murid di rumah isi juga air. Kita isi air ke dalam botol ke plastik dalam botol tadi. Okay. Hati-hati supaya tidak tertumpah. Betul tu. Nak isi banyak mana cikgu? Sehingga penuh, Mira. Sehingga penuh. Okey. Tinggi sikit, tinggi sikit. Wow. Okey, yang lain dah siap di rumah? Murid yang lain? Nampaknya mereka pun dah siap juga, cikgu. Dah, semua dah angguk-angguk dah tu. Bagus, cepat dia orang buat. Okey. Okey, murid-murid di rumah ni dibantu oleh ibu bapa mereka, jadi mereka dapat melakukan dengan baik dan tidaklah berbahaya sebab tadi kita gunakan tukul dan paku. Betul. Okey, cikgu, saya dah siap juga isi air saya ni, cikgu. Cikgu pun dah siap. Okay, kita tunggu maklumat seterusnya. Jadi, apakah langkah seterusnya? Siapa nak bantu cikgu? Langkah yang ketiga. Okey, Anna. Silakan, Anna. Farhan, izinkan saya menyampaikan maklumat juga. Selepas itu, tutup botol menggunakan penutup botol untuk yang telah ditebuk tadi. Pastikan tutup dengan ketat. Betul tu, Anna. Terima kasih. Kena tutup dengan ketat supaya air tidak tumpah. Tutup dan tutup rapat-rapat. Tutup. Okey, tutup kuat-kuat. Ketat. Tutup dengan ketat. Okey, Cikgu Ros? Ya. Yeah. Betul, Cikgu? Okey. Okey, dah. Cikgu, Cikgu Ros dan Kak Mira dah siap di studio. Mm-hmm. Bagaimana murid? Murid yang lain di rumah? Dah siap ke belum? Dah siap tutup. Kalau dah siap boleh angkat. Nak tengok sikit. Okey. Wah, hebatnya semua. Bagus. Mm-mm. Jadi cikgu nak minta siapa lagi nak sampaikan maklumat yang terakhir? Okey, last kali kita kena buat apa ni? Kena buat apa ni? Hei sekali. Jangan saya sambung. Ya, Delisha. Teruskan, Delisha. Cepat sikit, Delisha. Ya, dia. Jangan saya sambung. Ya, dia. Tanah akan menyerap air yang keluar daripada botol tersebut. Penyiram pokok ini boleh digunakan untuk pokok yang ditanam di dalam pasu juga. Bagus, Delisha. Apa tadi maklumat yang Delisha sampai? Benamkan penyiram pokok ini ke dalam pasu. Apa macam Kak Mira? Benamkan saja. Okey, yang lain pun boleh, benamkan. Tiga, masukkan. Okey, kawan-kawan yang lain pun pastinya dah letak juga ataupun benamkan juga botol air ini di dalam pasu bunga mereka. Okey, cikgu, akhirnya siap pun kita punya penyiram pokok inovasi. Kalau macam tu, cikgu, kita berhenti berehat seketika. Boleh, cikgu? Boleh. Okay, kita kembali selepas ini. Kawan-kawan saya nampaknya masing-masing dah letak dah ni botol air mereka di dalam pasu bunga masing-masing. Jadi jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. KPM. Tahukah murid-murid? Nutrien ialah keperluan penting dalam tumbesaran tumbuh-tumbuhan kerana membantu tumbuh-tumbuhan hidup subur. Baik, kembali kita dalam slot tahap 1 di mana hari ini kita belajar tentang
penyiram pokok inovasi. Kita tadi sebelum kita berhenti berehat, cikgu dah tunjukkan macam mana cara nak buat penyiram pokok inovasi ni kepada kawan-kawan yang berada di rumah kan. Mudah je caranya. Dan cikgu Ros, pasti cikgu ada sedikit penerangan tentang penyiram pokok inovasi ni cikgu. Penyiram pokok inovasi ini seperti yang kita nampak tadi sangat mudah. Dan kita boleh buat dan kita boleh gunakan pada apa-apa jenis tanaman sama ada di dalam pasu ataupun yang ditanam di atas tanah. Jadi pastinya yang kita dah siap ni lah. Kita tengok pula penyiram pokok inovasi yang telah murid-murid hasilkan. Silakan kawan-kawan nak tunjuk. Boleh sila tunjukkan. Saya tunjukkan penyiram pokok inovasi yang telah kamu buat. Angkat. Mana nak tengok sikit? Okey. Mana kemahunya? Okey. Dalisha, banyak penyiram pokok inovasi awak Dalisha. Okey, tak apa. Jadi, tahniah murid-murid, cikgu ucapkan, cikgu berbangga kamu-kamu telah dapat. Yang pertama, kamu telah dapat menyampaikan cara-cara membuat pokok inovasi. Dan yang kedua, kamu juga telah menyiapkan pokok penyiram pokok inovasi dengan baik. Jadi, tanpa melengahkan masa, kita dah siap kita penyiram pokok inovasi. Cikgu nak kamu sampaikan maklumat tentang keistimewaan penyiram pokok inovasi. Mesti Mira pun nak tahu apa istimewanya ni kan? Sebab kita tahu kegunaan dia. Jadi kita nak tengok keistimewaan pokok inovasi. Jadi cikgu akan teruskan dengan aktiviti 3 iaitu istimewanya saya. Istimewanya saya. Jadi dalam aktiviti ini murid akan pertama sekali cikgu akan minta Kak Mira pecahkan melon. Boleh cikgu. Okey. Dan tunggu dulu Mira. Sabar Mira. Dan kamu perlu apabila nama kamu yang keluar, kamu kena bagi tahu, kena sampaikan maklumat keistimewaan pokok. Penyiram pokok inovasi. Bila kamu dah sampaikan maklumat, cikgu akan bantu kamu untuk melengkapkan peta grafik keistimewaan penyiram pokok inovasi dalam permainan istimewanya saya. Istimewa sangat cikgu permainan ni. Kalau macam tu cikgu, saya boleh pecahkan sekarang cikgu. Silakan Mira. Kawan-kawan dekat rumah dan juga dalam talian, kita tengok siapa yang kena. Jangan terkejut tau. Satu, dua. Okey, cikgu. Satu, dua. Alamak. Okey, Mira. Kita salah, Mira. Okey, kita pakai jarum. Okey, terima kasih, cikgu. Okay. Paku baru tidak berdebar, cikgu. Baru, dia tak boleh bunyi melon ni kan? Okey, teruskan, Mira. Okey, cikgu. Satu, dua. Tak nak meletup pun dia, cikgu. Alamak. Okey, cikgu. Alamak, okey. Cikgu tolong. So Mira lama lembut, cikgu ni kasar sikit. Begitu. Siapa namanya cikgu? Okey Mira, siapa nama dia yang pertama? Kita tengok kawan-kawan, nama siapa ni? Namanya ialah Dalisha. Silakan Dalisha. Baiklah cikgu. Mira, keistimewaan penyiram dapat menjimatkan air. Kerana saya tidak menggunakan air yang banyak semasa menyiram. Bil air dapat dikurangkan penjimatan di situ. Betul. Jadi kita nak teruskan. Terima kasih Dalisha. Kita teruskan dengan bilus seterusnya. Bilus seterusnya. Okey Mira pilih. Antara semua ni tadi Dalisha. Terima kasih Dalisha. Bagus jawapan tu. Yang kedua Mira nak yang ni lah. Satu, dua, tiga. Okey. Yang kedua siapa? Kita tengok siapa yang kena. Yang kena ialah Anna. Silakan Anna. Saya pilih kelopak bunga putih. Keistimewaan penyiram pokok inovasi dapat dahan nama. Air dari botol mengalir ke dalam tanah sedikit demi sedikit dan boleh bertahan sehingga 2 atau 3 hari bergantung pada saiz botol yang digunakan. Betul itu. Terima kasih Anna atas maklumat, penyampaian maklumat kamu sangat bagus dan tepat. Jadi Mira, teruskan Mira. Okey. Untuk keistimewaan keistimewaan alat penyiram inovasi. Yang ketiga cikgu Yang ketiga betul. Okey, yang ketiga saya nak yang di sebelah sana cikgu, boleh cikgu tolong saya? Agak jauh. Okey. Satu, dua, tiga. Okey. Di mana nama tersebut? Okey, baiklah. Okey.
Siapa? Okey. Dan pemilik nama bagi balon yang ketiga ialah Nur Hikmah. Silakan Hikmah. Saya pilih kelopak bunga kuning pula. Pengira sangat mudah digunakan. Lalu pengira dibenam dalam kotak, biarkan sehingga air habis. Lepas itu, barulah mengisi air ke dalam botol itu semula. Tepat sekali maklumat yang disampaikan oleh Hikmah. Senang kan? Bila airnya dah habis, kita tambahlah air yang baru. Betul cikgu jawapannya? Betul. Betul. Sangat mudah ya. Jadi siapa kita teruskan balon yang keempat. Yang keempat Mira nak yang ni lah cikgu. Yang keempat kita tengok sama-sama. Satu, dua, tiga. Okey. Mana cikgu? Okey, ini dia. Okey. Yang keempat, jeng-jeng-jeng. Haha, yang keempat ialah Tashwin. Silakan Tashwin. Cikgu, saya pilih kelopak bunga jingle. Kestimewaan pasti ialah kita tidak perlu siram pokok itu setiap hari. Wah, menariknya Tashwin. Betul, kita tidak perlu menyiram setiap hari. Bagus. Jadi pokok dengan alat penyiram pokok inovasi ni kita tinggal dalam timur saya lama pun tak mengapa. Macam tadi kan, cikgu pergi lama, Kak Mira lupa nak siram. Jadi kita tak perlu lagi risau tentang itu. Okey, Mira betul-betul. Boleh kita teruskan balon yang kelima? Okey, untuk balon yang kelima. Okey, tinggal dua saja. Tinggal dua ni. Alamak, siapa yang nama belum sebut lagi? Okay. Siapa belum sebut tu? Debar lebih sikit. Okey, satu, dua, tiga. Okey. Siapa cikgu? Zara. Zara, silakan. Silakan Zara. Saya pilih kamera jambu cikgu. Penyiram pokok inovasi menggunakan bahan terbuang. Kita dapat mengurangkan sisa buangan dengan menghitar semula bahan terbuang iaitu botol plastik. Alam sekitar kita akan menjadi bersih. Bagus. Syabas Zara. Tanya. Betul. Cikgu bagi 5 bintang untuk jawapan yang paling jelas dan tepat tadi. Jadi kita akan terus ke istimewaan yang terakhir. Rasa-rasanya kita semua dah tahu siapa lagi belum jawab kan? Tapi kena pecahkan Mira juga. Kena pecahkan juga ya. Bagi adil kepada semua. Okey. Ini balon Farhan ni Kak Mira pecahkan ya. 1, 2, 3. Okay. Yeah, memang tepatlah, tak ada orang lain dah. Betul. Farhan, sila beri jawapan anda. Saya pilih kelopak bunga ungu. Keistimewaan penyiram pokok inovasi saya dapat menjimatkan wang kerana kos untuk membuatnya sangat rendah. Wow, betul ke cikgu? Betul. Tanya diucapkan kepada Farhan. Syabas. Dan Farhan, kalau kita lihat peta grafik bunga kita ni masih belum lengkap. Kak Mira dan Cikgu Min. Betul. Ada satu kelopak yang kosong. Terbaliklah pula. Tak apa, kita betulkan. Okey, jadi bunga kita tak lengkap lagi. Cikgu nak cikgu minta bantuan anak-anak cikgu yang cantik yang comel berada di rumah tu. Siapa nak bantu cikgu untuk satu lagi keistimewaan penyiram pokok inovasi? Siapa nak tolong? Tolong. Satu lagi kelopak. Hikmah. Cikgu Hikmah kat tangan cikgu. Hikmah kat tangan. Okey Hikmah. Terima kasih Hikmah. Okey. Sila nyatakan keistimewaan terakhir bagi penyiram pokok inovasi. Cikgu, penyiram pokok inovasi dapat menjimatkan tenaga. Penyiram ini tidak menggunakan tenaga contohnya elektrik untuk menggerakkannya. Betul Cikgu Ros? Betul Mira, kerana kita hanya menggunakan air botol saja, tidak perlukan kuasa elektrik untuk menggerakkan penyiram ni. Jadi tenaga dapat dijimatkan. Betul jawapan Hikmah. Okey cikgu, boleh tak kita minta kawan-kawan kita semua tepuk tangan untuk diri sendiri? Tanya kerana kamu dapat menyampaikan maklumat tentang keistimewaan penyiram pokok inovasi dengan jelas sebutan dan intonasinya. Syabas semua kawan-kawan. Dan cikgu bagi 5 bintang kepada semua murid kerana berjayakan menyampaikan maklumat dengan tepat sekali. Banyak dah bintang kita kumpul ni kawan-kawan. Kalau macam tu kan cikgu, kita berhenti berehat lagi sekali cikgu. Kita kemas-kemas dulu. Anda di rumah dan juga di dalam talian, jangan ke mana-mana.
Tahukah murid-murid? Alatan penyiraman yang digunakan perlulah sesuai dengan saiz keluasan kawasan penanaman. Ini yang Mira pegang ni antara alat penyiram pokok. Tapi ini ialah alat penyiram pokok tradisional. Betul cikgu eh? Betul. Tadi kita dah belajar macam mana nak buat alat penyiram pokok inovasi. Dan ini yang kita telah hasilkan. Dan juga banyak keistimewaannya yang telah murid-murid di dalam talian sendiri sampaikan. Jadi cikgu, kita pun dah sampai ke penghujung rancangan ni cikgu. Apa yang sedikit rumusan yang cikgu boleh kongsikan bersama? Silakan cikgu. Cikgu nak minta muridlah sampaikan apa yang telah kita pelajari pada hari ini sebagai kesimpulan pembelajaran kita tentang penyiram pokok inovasi. Siapa nak bagi rumusan? Kesimpulan, silakan. Pada hari ini, kami dapat menyampaikan maklumat tentang cara-cara membuat dan keistimewaan penyiram pokok inovasi dengan sebutan dan intonasi yang betul. Bagus, Zara. Apa lagi kita pelajari pada hari ini? Siapa boleh bantu cikgu apa lagi yang telah kita pelajari pada hari ini? Satu lagi cikgu nak minta murid. Siapa nak cuba lagi? Silakan. Siapa nak bantu cikgu? Saya. Ha, sila. Ya. Kami dapat menjaga pokok alam sekitar kerana menggunakan barang sekitar Ya, bagus. Terima kasih Zara dan Delisha kerana telah merumuskan apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Jadi secara rumusannya, murid-murid telah berjaya menyampaikan maklumat berdasarkan bahan, gambar, video dan bahan-bahan maujud yang telah cikgu sediakan dengan menggunakan sebutan dan intonasi yang tepat. Betul. Betul dan tepat. Yep. Yes. Sepanjang pembelajaran kita tadi juga, pentaksiran bilik darjah telah dilaksanakan dan cikgu membuat rumusan. Tahap penguasaan yang kamu capai pada hari ini amat membanggakan dan sangat-sangat cemerlang. Cikgu bagi 5 bintang. 5 bintang. Tepuk tangan kejayaan kepada semua. Jadi, apa yang kita belajar hari ini? Kita boleh dapatkan bahan-bahan ni dari mana? Dari mana tu cikgu? Ya, kita boleh dapatkan bahan-bahan dan bahan-bahan pelajaran dan latihan ini di portal Sumberku Delima. Ya, seperti yang dalam paparan. Okey, seperti yang kawan-kawan nampaklah di kaca TV sekarang ni ada pautan tersebut. Boleh minta bantuan daripada ibu bapa ataupun penjaga untuk akses ke laman web ataupun laman sesawang itu untuk mendapatkan lebih banyak bahan pembelajaran dan juga latihan yang sebagaimana Cikgu Min dan juga Cikgu Ros katakan tadi. Baik, terima kasih banyak-banyak kepada semua cikgu atas kesimpulan yang telah diberikan, ilmu yang telah disampaikan membuat penyiram pokok inovasi ni cikgu eh. Ini boleh diaplikasikan bukan sahaja kepada murid, bahkan kepada ibu bapa juga. Jadi saya pun ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada ibu bapa dan penjaga yang bersama-sama dengan murid dalam talian hari ini kerana sudi meluangkan masa bersama. Kepada kawan-kawan yang berada di rumah dan juga di dalam talian, terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujungnya. Ada rezeki, kita jumpa lagi insya-Allah cikgu. Ya, insya Maaf salah dan silap, saya Syamira Nazir. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Jom cikgu kita menyanyi. Ya, mari kita bersama-sama. Sila. Tajuk lagu, mari siram pokok. Yeay! Siram. Siram.